lagu lagi ada? Najib. Ada tak? Tak ada. Tuan-tuan cari, aku yang menyanyi lagu tu. Sebab tu orang perempuan hebat, tuan-tuan. Najib. Yang bagus untuk orang yang sakit lutut, makcik. Makcik semayang kan, duduk. Sapu ni boleh berdiri. Nanti nak turun, terus masuk kubur. Yang dia panas sikit. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program Ngaji Bareng. Apa kabar semuanya? Saya harap semuanya baik-baik saja dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Seperti biasa, sebelum Ngaji Bareng ini dimulai, saya mau absen dulu. Bagi teman-teman yang siap ngaji bareng dengan saya, silahkan isi absen di bawah ini. Dan pada kesempatan kali ini, Ngaji Bareng ini akan diisi oleh Ustadz yang sangat lawak, yang sangat seru dan sangat saya sukai, yaitu siapa lagi kalau bukan Ustadz Abdullah Khairi. Jujur, ketika Ustadz itu menyampaikan ceramah, saya itu gemes lah. Kenapa demikian? Karena ketika Ustadz itu bercerita, ekspresinya itu kan dapat, terus apalagi anggaplah aktingnya itu juga bisa. Jadi yang mendengarkan ketika itu, saya kalau mendengarkan Ustadz Khairi ceramah, saya itu ikut ikut ekspresi beliau gitu. Ketika beliau itu kayak suaranya tinggi, saya itu agak gimana gitu kan. Pokoknya seru lah. Dan bagi teman-teman yang mau menonton video aslinya, silakan kunjungi link di bawah deskripsi ini. Dan bagi teman-teman yang mau ngaji bareng dengan saya, seperti biasa jangan lupa ya, buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Jadi kita nak, tuan-tuan, ini tempat berkat. Jadi insya-Allah isteri kita berkat. Jadi isteri yang berkat ni, tuan-tuan, isteri yang salihah. Alhamdulillah, tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah. Yang terakhir ingat, pertama Nabi berkat, yang kedua tempat berkat, yang ketiga masa yang berkat ialah masa Ramadan. Ramadan disebut syahrul barakah. Barakah macam mana? Buat pahala, buat sunat dapat wajib, buat wajib Allah ganda 700. Itu berkat. Buat sikit dapat banyak. Ramadan ni, tuan-tuan rebut betul-betul. Siapa yang nak sedekah Ramadan? Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasalil habbah ambatat sab'a sanabila fi kulli subulatin mi'atu habbah. Bandingan orang sedekah jalan Allah, bubuh satu keluar 7. Daripada 7 ni keluar 100, 700 tu berkat. Wallahu yudha'iful liman yasha. Daripada 700 jadi 1400. Sebab tu tuan-tuan, jangan tunjuk Ramadan ya. Datanglah rumah Allah. Lagi berkat apa? Masa yang berkat. Siapa yang masanya masih ada ibu dan ayah, berkat dia. Saya nak tanyalah, tuan-tuan, siapa yang ada ibu dan ayah lagi? Cuba angkat tangan. Bang, ini masa berkat bang. Nabi kata ada orang ibunya sudah tua, tapi dia tak gunakan ibu dan ayahnya untuk masuk syurga Allah. Rugi dia. Bang, ibu ayah tu berkat. Saya ada ayah, masih hidup. Cikgu Ma'ruf pun pernah pergi. Ayah saya umur 80. Sekarang ni, tak larat dah. Ada go out. Go out. Dalam go out. Mak saya dialisis 73. Mak saya orang Siam, daripada Naratiwat. Kalau jumpa mak saya, dia akan tengok, dek lama tak jumpa. Dia akan cakap panjang belakang. Kerana apa? Mat Aris Lin Sukun. Mak saya Siam, saya Siam. Isteri saya keturunan mamak Siam campur mamak, jadi semak. Alhamdulillah, saya ada ayah. Ayah saya Tok Guru. Kalau benda tu tak betul, cukup garang dia. Garang sungguh. Sebab tu abang-abang, kalau ada mak, hargai mak. Kalau ada anak, benda tak betul, kita kena tegur. Ayah saya garang sungguh. Kalaulah tak semayang, dia pukul saya. Bukan pukul biasa. Pukul sungguh banyak. Saya ni cakap pandai daripada kecil lagi. Cakap pandai. Kalau saya cakap, saya boleh mempengaruhi kawan-kawan. Saya boleh cakap 3 jam, orang boleh dengar. Kan? Sebab apa? Cakap pandai. Daripada dulu Jadi saya pergi sekolah cakap pandai. Oh kawan-kawan, jom kita mandi sungai.
Dia orang kata nak mandi apa? Kami tak pandai berenang. 30 orang kawan tak pandai berenang. Tak apa, kalau tak pandai berenang, kalau lemas, aku selamat. Maksudnya dia orang mati, aku selamat lah. Cakap pandai. Dia orang ingat saya nak selamat. 30 orang siapa nak selamat? Mati lah. Okey. Kami ikut lah bawa. Mandi sungai masa tu umur 11 tahun. Masa tu tak bersunat lagi tuan-tuan. Masa dulu balil baru sunat. 11 tahun tak bersunat. Mandi telanjang. Duduk tepi sungai tu dia orang mandi. Air dekat sini. Duduk tepi, tengah dalam. Saya duduk atas pokok tu, pokok jawi. Yang ada tu. Akar kan, duduk atas tu, saya akan terjun macam panda lela renong. Duduk tu, tum, somersault. Cuba bayang. Swimming without trunk. Bila pusing, apa yang pusing? Makcik bayang lain nanti nampak. Ni, tum. Bila tum tu, kawan nak tangkap saya. Saya pandai berenang. Saya menyelam di bawah tu macam ikan sepat. Memang tak dapatnya. Saya pergi belakang. Dia orang pusing tangkap saya. Saya selam. Bila saya selam, dia orang tak pandai berenang. Selam juga. Kenapa dia orang selam? Saya pun angkat kepala. Mesti ada benda pelik. Angkat-angkat kenapa dia orang tak selam. Bapak saya duduk atas tebing dah. Naik! Dia kata. Dengan suara dia yang lantang tu. Bapak saya baca khutbah tak perlu mic. Tahun 60-an. Dia baca tak perlu mic. Tahun 60-an. Memang tak ada mic. Lantang. Naik! Bila naik tu, kawan-kawan pakat naik habis. Tak kirain nggak pakai mix karena suaranya apa ya, nyaring, karena suaranya keras ya. Tatunya emang nggak ada. Allah Ustaz ada aja. Sebab dia lipat wayar telefon sebesar ini di belakang dia. Naik! Aku kata naik. Kawan-kawan naik habis. Naik lari, tinggal baju. Lari macam penguin tu. Saya tahu dah, memang mati hari ni. Ayo tak mau. Naik, aku kata naik. Naik, dia bagi. Dia lipat wayar telefon tu, dia bagi. Fiap tu. Pak, kata, terkeluar kulit ni. Wayar telefon bang. Piam, terkeluar kulit. Keluar darah. Ayah sakit. Piam. Dia lipat dua. Maksudnya dua dalam satu. Pam, dua. Pam, empat. Pam, kali ketiga. Punggung saya tak ada kulit. Sakit, jangan tanya. Ayah tak mau. Balik, dia kata. Balik, lari balik. Macam penguin tu. Ni berdarah ni. Allah, sakitnya. Mak duk tunggu dah. Kenapa tu? Ayah, rotan tiba. Berapa dia bagi? 3. Mai aku tambah 2 dah. Mak dulu tuan-tuan, kena 3 nak tambah 2. Tu yang jadi manusia. Mak sekarang kena cubit sikitnya. Report peguam saman cikgu. Tu yang anak tak jadi manusia. Ni, ayah saya rotan saya, tibai saya. Bukan kerana saya mandi sungai. Kerana tak semayang asar. Lepas tu bawa kawan-kawan 30 orang, tak semayang juga. Kepala dia siapa? Aku lah. Tu yang kena teruk. Kawan-kawan balik kena. Ketua gengnya. Sakit. Semayang. Mak kata, semayang. Pakai kain, melekat dekat kain tu. Kan air bisa kan, melekat ni. Nak rokok tak boleh. Jadi mak tak tengok. Semayang macam tu ya Allah Akbar. Yang penting semayang tuan-tuan. Habis semayang maghrib, salah, mak akan pujuk lah. Ayah pujuk dah ayah. Ayah sombong. Ayah. Mak. Hairi, mari makan mai. Kita protes. Makan. Sakit tahu tak? Berdenyut ni. Nyut. Hampa gelak bang. Mai aku bagi yang bawah dengan ni. Bukan kemut dia bang. Berdenyut bang. Nyut. Tak, mailah. Mak suap. Suap apa? Bagi yang wayar telefon. Dalam tu ada kuperum tahu tak? Sakit nak mampu. Semua nak mampu. Orang utara ni semua nak mampu. Nak mampu tu maksud dia bersangatan. Tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan pergi orang utara. Kahwin dengan orang utara kan? Bangun-bangun pagi bapak mentua kata apa? Letih nak mampu. Tapi tak mampu pun. Lepas tu dia lapar nak mampu. Lapak pun nak mampu. Lepas tu makan. Sedap nak mampu. Lepas tu kenyang nak mampu. Lepas tu memang mampu. Tidur mampus. Mampus tidur. Orang utara ni sakit ni. Bila sakit sangat tuan-tuan kan, dah habis makan,
Mayang Isya masuk tidur. Nak tidur melentang tak boleh. Tidur menerap. Tidur menerap ni. Sakit jangan tanya abang. Berdenyut bang. Nyut ni. Pejam mata ni. Duk nampak nyut ni. Abang gelak bang. Aku bagi tengok. Sakit pun. Nyut. Pejam mata ni. Pejam 2 jam. Tak lena. Sakit bang. Waya telefon. Tiba-tiba tengah pejam tu. Tahan sakit. Tuan-tuan. Masuk seorang lelaki umur 45 tahun. Dia bawa sebotol minyak angin. Dia masuk senyap-senyap. Dia ingat saya tidur. Dia duduk sebelah saya. Kemudian dia selak kain. Tengok punggung saya tak ada kulit dah. Dia celup minyak angin. Dia sapu. Ya Allah, aku buat zalim ke anak aku, ya Allah, dia kata. Ya Allah, kalau aku buat ni kerana dosa aku, ya Allah, anak aku esok tak jadi manusia, ini dosa aku, ya Allah. Ya Allah, maafkan aku, ya Allah. Menangis dia. Saya duduk dengar. Oh, balon aku bayak. Aku ni sakit tak kira dah. Dia tutup. Habis dia sapu, dia angkat takbir. Allahu Akbar. Dia sujud. Ketika dia sujud, dia doa. Dia bagi saya dengar. Allahumma rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, kau jadilah akan pasangan aku dan anak aku ni penyejuk mata, ya Allah. Jadikan dia seorang pemimpin. Doa ayah saya ni masa umur 11 tahun dulu ni. Sekarang alhamdulillah saya jadi manusia. Kalau tak kena doa ayah saya, tak tahu saya nak jadi apa. Mungkin Perdana Menteri yang dapat 2.6 bilion tu, Pak. Tapi kena doa ayah saya jadi manusia. Alhamdulillah, tuan-tuan, kami ada 5 orang lelaki, seorang perempuan. Dan alhamdulillah, tuan-tuan, jadi manusia. Sebab apa doa ni? Sebab tu tuan-tuan yang dikasih siapa ada mak ayah buat baik, redallah redal walidain wa sakhatallah sakhatal walidain. Mak ayah kita berkat. Tambah ibu. Wa wasainal insana biwalidai hamalat ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Buat baik kepada kedua bapa kamu, terutama ibu kamu yang mengandung susah bertambah, menyusu 2 tahun. Sebab tu orang perempuan ni hebat. Tengok orang perempuan datang. Walaupun tuan-tuan suami mati, mengaji lagi. Kan? Mengaji lagi. Orang perempuan ni saya tahulah. Saya pondok saya ada makcik-makcik. Adalah 20 orang mengaji. Makcik baca. 2 minggu. Saya kata makcik, penin. Tengok-tengok tak datang 2 orang. Ni mana maklong ni dengan mak ngah. Saya kata makcik belakang duduk depan. Tak mau. Saya kata kenapa tak mau? Malaikat dah tulis dah. Maklum mak ngah tak datang. Kalau kami pindah, malaikat tak nampak kami tak datang pula. Teruk penin tuan-tuan. Oh, orang perempuan ni. Tapi mengaji. Assalamualaikum, Lena. Makcik. Jangan kuat-kuat sangat, syahid kami. Penin tuan-tuan. Mengajar orang perempuan. Tapi nak mengaji tuan-tuan. Allah tuan-tuan. Kadang-kadang masak kan. Tengok ustaz. Hantar rumah ustaz. Ustaz nak tepung talam. Kadang-kadang hantar cucuk udang. Orang perempuan bagus semua. Tapi nak mengaji, Allah hebat depa. Allah bagi macam-macam ustaz sebab tu orang perempuan ni hebat. Makcik berbahagialah jadi perempuan. Sebab makcik akan masuk syurga tanpa persoalan yang banyak. Kami nak masuk syurga, dia akan ditanya, bagaimana dengan isteri kamu? Bagaimana dengan mak ayah kamu? Bagaimana dengan anak-anak kamu? Bagaimana dengan orang sekeliling kamu? Makcik nak masuk syurga ditanya, bagaimana dengan suami kamu? Alhamdulillah suami saya redha dengan saya. Kakak, makcik jamin syurga. Mudahnya. Sebab tu orang perempuan disebut dalam suratul Nisa. Suratul Rijal tak ada. Suratul Tahrim cerita perempuan. Suratul Maryam juga cerita perempuan. Suratul Baqarah banyak cerita pasal perempuan. Orang lelaki tak ada. Surah Muhammad nama aja. Kan tak ada cerita tentang lelaki. Sebab tu orang perempuan hebat. Kalau menyanyi pun semua lagu perempuan. Mana ada lagu lelaki? Baru ni keluar lagu Ahmad kan. Tu pun aku meluat dengar. Lagu semua perempuan. Rozana, kau gadis di damanku. Rozana. Lagi apa? Oh, Fatimah. Ada. Lagi apa? Isabella, Andala. Perempuan. Lagu lagi ada? Najib. Ada tak? Tak ada. Tuan-tuan cari, aku yang menyanyi lagu tu. Sebab tu orang perempuan hebat tuan-tuan. Kita hargailah tuan-tuan diri kita sebagai seorang perempuan. Saya yakin insya-Allah ada mak ayah berkat dan anak yang berkat yang terakhir dalam masa 5 minit ialah anak yang boleh mandikan jenazah kita esok. Anak yang boleh kapankan jenazah kita. Anak yang boleh sembahyang jenazah kita. Anak yang macam mana? Ni anak yang hafal Quran ni lah. Ingat wahai anak-anak yang ada, masa hidup ayah kita dukung kita hampir usia 6 tahun.
Tetapi ketika usia ayah kita diuzurkan dan dia mati, kita tak mampu usung jenazah dia. Masya Allah, sedih. Ada di kalangan kita, ayah kita, mak kita mandi kita sampai umur 6 tahun. Ketika ayah dah tak ada, dia jadi mayat, kita tak mampu mandi jenazah ayah kita. Sedihnya. Ada di kalangan kita, tuan-tuan, ni ayah pakaikan baju raya ni, berhutang, bergolok, bergadai. Tapi ketika ayah dan mak mati, kita tak mampu membeli untuk mengkapankan kain untuk ayah dan mak kita. Sedih kita. Sebab ingat, berkat siapa yang ada anak yang hafal Quran, boleh mandi jenazah kita, boleh sembahyang, boleh tuan-tuan masukkan kita dalam kubur dengan membaca Allahumma anta rabbahu wa anta khalaqtahu wa anta hadaitahu lil Islam wa anta qabatta ruhahu wa anta a'lamu sirran wa alaniyatahu Allahumma faghfir lana wa lahu. Ya Allah, turun jenazah mak kita, mak turun. Kemudian kita anak yang soleh, ambil 3 gumpalan tanah, letak depan muka mak, minha khalaqnakum, ya Allah, daripada tanah inilah mak aku dijadikan. Kemudian letak di belakang, wa fiha nu'idukum, kepada tanah inilah mak aku kembali. Kemudian letak di belakang ni, wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daripada tanah inilah mak aku akan dihidupkan semula. Ada di kalangan kita, mak kita mati, kita tengok jenazah masuk kubur. Mana anak soleh bang? Mana keberkatan yang ada pada diri seorang anak? Sebab itu tuan-tuan, ingat, berkat pada Nabi. Yang kedua, tempat berkat. Ini tempat berkat. Jadikan tempat ini tempat yang didatangi oleh manusia. Allah akan doa tempat ini hebat. Kita akan doa juga bersama. Yang ketiga, masa. Masa yang berkat apa? Ramadan ni. Cari peluang. Ramadan ni jangan tinggal tuan-tuan. Benda-benda yang sunat buatlah. Sedekah banyak-banyak. Sekarang ni aset ni dah berapa dah Ustaz? 2 juta dah. Hampir dah. Alhamdulillah. Cantik tuan-tuan. Ada aircon apa semua. Tapi panas. Sebab tak cukup tuan-tuan, kena bubuh lagi aircon. PA pun okey dah. Ni PA sewa ke yang original punya? Sewa. Hello, cak ayam ni. Sebab dia tarik suara saya tuan-tuan. Kalau okey punya, letak ni, hello. Dia cuba buka ekor sikit. Hello. Tak ada ekor. Cak ayam tu, cak ayam. Kalau boleh kita ni tuan-tuan, PA ni benda penting ni. Buat bergelok sebab di azan pahala besar. Kita bubuh tu, PA tu kita punya. Bubuh dengan apa, saya punya Mahatafiz PA saja 500,000. 500,000 dengan laser semua cukup. Bawa pergi Mahatafiz, dan laser semua cukup. Kalau buat konsert tu, baru ni Syekh Karim datang, dia baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kita tu PA tu PA sedap. Ar-Rahmanir Rahim. Kita layan. Waladhan ni kita dia baca surah duk layan lagi. Tiba-tiba Allahu Akbar. Kita Allah lupa baca Fatihah. Sebab sedap sangat. Yang penting PA kena jaga ni PA. Kalau boleh buat bagi elok. Sebab ini rumah Allah, bukan saja rumah Allah, rumah kita juga, untuk bekal kita di akhirat. Kita bagi dorongan pada tuan-tuan ni untuk buat bagi elok. InsyaAllah tempat orang dah sedia dah, orang dah jaga dah. Tanya apa sumbangan kita untuk akhirat. Ustaz ada tempat ni, pahala dia banyak. Apa yang tuan-tuan sumbang untuk ni, ada tak? Kalau tak ada bang, bagaimana bekal kita di akhirat esok? Subhanallah. Jadi setakat itulah saja ceramah saya 10.30. Saya mohon maaf jika ada silap dan salah. Jadi siapa yang nak bantu saya pun ada Mahatafiz, saya bawa jongkok emas ni. Jongkok emas ni bukan jongkok emas, tapi sebenarnya ialah satu gel yang bagus untuk orang yang sakit lutut makcik. Makcik semayang kan, duduk. Sapu ni boleh berdiri. Nanti nak turun, terus masuk kubur. Yang dia panas sikit. Sapu dekat betis, sapu dekat kepala, sakit kepala, migrain, sapu perut, insya-Allah. Banyak dah mujarab dia. Ada gambar saya tu, nampak tu, yang senyum tu. Sebab senyum ni dia menggunakan 17 otot. Sebab tu tuan-tuan kena senyum. Malam ni saya bagi senyum ya. Ada yang tak senyum. Tak senyum menggunakan 46 otot, cepat tua. Cepat senyum kan. Senyum nampak. Tu nampak senyum kan, nampak. Bukan senyum saya tu, maksud dia duit. Harga dia RM80. Saya Mahatafiz saya pelajar 8 orang anak yatim free of charge. Saya tanggung semua. Dengan main bola jurulatih semua, renang semua. 8 orang tu saya tanggung semua. Macam mana? Dengan jual lina, dengan duit ceramah yang tuan-tuan bagi lah.
Dan alhamdulillah tuan-tuan, alhamdulillah sekarang ni pelajar itu telah menghafal, seorang dah keluar pergi ke Yaman 30 juzuk. Kita boleh link ustaz. Kita jangan buat mahatafiz seorang-seorang, tak boleh hidup. Kita kena link. Bila ada link, kita akan ada kekuatan. Pelajar kita masalah, tukar ke sana sebulan, duduk dulu, bagi saya train. Pelajar saya masalah, hantar sini pula. Kan, biar macam tu. Baru dia rasa ni sikit, duduk sini, duduk sana, dia jadi tension. Kita hantar datang, duduk sini pula. Baru dia rasa. Baru kita rasa suasana yang berbeza. Saya link dengan Ustaz Azhan di Ipoh. Satu lagi Ustaz Yusaini. Satu lagi Ustaz di Kuala Selangor tu, Ustaz Yusri Karim. Jadi kita link ni. Dan saya link dengan Ustaz geng Permata. Bukan Kak Rosnya. Permata tu, apa nama Cikgu Mansur, Cikgu apa? Allah lupa, Cikgu Mala. Jadi kita bolehlah insya-Allah bersama-sama dalam gerakan untuk naikkan madrasah-madrasah untuk jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi setakat itu yang baik daripada Allah, yang lemah daripada Barisan Nasional. Kita Allah. Saya mohon maaf, insya-Allah lain masa kita jumpa lagi. Siapa nak beli harga dia RM80, mahal sikit lah makcik RM80 sebab dia jongkong emas. Boleh dapat di belakang tu. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, itulah tadi ya ceramah yang sangat seru sekali, yang sangat lawak sekali, membuat saya itu ngakak dan juga jujur ya. Tadi di tengah-tengah ceramah beliau saya juga sempat mau nangis karena beliau juga membahas tentang ayah dan juga membahas tentang seorang ibu ya. Jadi saya terharu, seakan-akan tanpa terasa air mata saya itu mau jatuh. Cuma juga saya itu dibuat ngakak oleh beliau. Masya Allah, luar biasa sekali ya. Dan memang betul ya, ketika kita itu mempunyai seorang ayah, mempunyai seorang ibu, kita itu mungkin ketika ada itu kurang merasa bahwa cara mudah untuk mendapatkan surga kita itu ada di ibu kita, ada di ayah kita. Cuma semua itu akan terasa ketika salah satu dari mereka ataupun kedua-duanya sudah tidak ada. Saya juga merasakan ketika dulu waktu ada ayah itu seakan-akan semuanya biasa-biasa saja, kurang berbakti, kurang memberikan kebahagiaan kepada ayah. Cuma ketika sudah nggak ada, ya sudah mulai terasa gitu ya, sudah mulai kehilangan. Makanya doakan saja ya, semoga di sisa orang tua saya, ibu saya, doakannya teman-teman semoga panjang umur, barokah umurnya, terus diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga suatu hari nanti saya itu bisa membahagiakan ibu saya, bisa membahagiakan umi saya, bisa membahagiakan ibu yang selama ini saya perjuangkan ya. Jujur saya dari kemarin, dari dulu itu usaha ini, usaha apa, itu supaya bisa membahagiakan ibu saya. Karena sekarang saya merasa ibu saya itu sudah tanggungan saya gitu lah. Ibu saya sudah nggak bisa kerja, ibu saya itu nggak mau ngapa-ngapain. Ya alhamdulillah Allah itu memberikan hidayah di ibu saya itu, orangnya suka ibadah ya. Dan tentunya saya sebagai seorang anak laki-laki satu-satunya yang ibu punya ya. Dan saudara saya sudah berkeluarga semua. Jadi ibu saya itu harus saya bahagiakan, harus saya perjuangkan bagaimanapun caranya. Doakan teman-teman semua ya, semoga saya itu bisa membahagiakan ibu saya, baik dunia ataupun di akhirat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Kok jadi curhat ya? Doa ya. Semoga niat baik saya ini juga menular sama teman-teman semua yang misalnya dulu kurang begitu memperhatikan pentingnya seorang ibu atau pentingnya seorang ayah. Semoga kalau mendengarkan cerita saya ini kedepannya lebih lebih mencintai ibu dan ayahnya ya. Amin amin ya rabbal alamin. Saya kira ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan ya. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Salam untuk semua keluarga di sana. Jaga kesehatan, jaga makan, jaga jam istirahat.
dan saya doakan semoga semuanya dilancarkan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.